Okey, assalamualaikum semua. Kembali kita ke MANTV Talk Show, MANTV Q&A. So ni part 2 nya eh. Okey, soalan pertama daripada M Naufal Hakim. MANTV tinggal dekat PUJ ke? Kalau kau tahu PUJ tu apa? Yang ambil lesen. PUJ tu Puncak Jalil. Puncak Jalil. Yes, kita bukanlah kat Puncak Jalil. Kita dekat Bukit Jalil sebenarnya, tapi kita selalu masuk ke Puncak Jalil. Itu je lah. Okay, so next question untuk Aiman dengan Amor. Sebab kebanyakan idea daripada korang kan? Eh, tak. Pada fans. Idea semua daripada fans. Dia tanya daripada A. Violin. Tak nak buat social experiment ke? Ni suggestion je. Okay, social experiment ni kalau dekat saya, dia bermain dengan dua benda yang susah. Satu, kita belum tahu apa perasaan orang yang di social experiment tu lah. Buat kalau kata dia tak suka dengan benda tu, kita orang terpaksa cut untuk tak dijadikan posting lah. Itu satu. Lagi satu, dia bermain dengan kamera. Takkan nak buat social experiment plan. Kamera mesti nak kena sorok-sorok. Betul lah. Kamera mesti nak sorok-sorok. Kalau terkantoi, dah tak jadi dah. Dah masam dah kat situ. Dah busuk lah. Penat lah, penat. Dia penat dekat videographer. Dia penat dekat nak mencari tempat, nak mencari orang. Dekat situ lah. Agak so, sukar sikit lah. Agak sukar. Baik kita buat masa sekarang ni, tak buat konten yang tak perlukan modal. Buat konten yang tak perlukan modal, yang kurangkan modal. Kalau saya social experiment tu macam kurang sikit. Melainkan kalau saya buat social experiment tu dekat fans. Idea yang menarik tu. Idea menarik. Kan, so nanti kita orang akan ada buat social experiment. Kita orang roja korang. So contoh lah kalau apa area KL kan. Social experiment tak semestinya macam nak pekerjakan ni macam kita bagi barang-barang ke, bagi ni ke. So contoh mungkin kita akan buat lah contoh area KL one day lah. Tiga orang fans kan. Kita pergi rumah dia untuk bagi barang ke apa ke kan, nak bergambar ke apa. Buat challenge dengan fans kan. Wey, baik tau tu. Next question. Okay, untuk Aiman, sorry. Kenapa Azrul Pacak bukan Aiman Pacak? Daripada Kahira Amanix. Azrul, dulu saya pernah berkawan dengan Azrul ni lama. Azrul ni dia berpengalaman lah. Sebab saya yang tukar bonceng dulu. Saya yang jaga berat belakang motor, tayang kat tayar. Kalau saya kaki ke bawah, ke belakang, tangan ke belakang kan. So Azrul tu lah yang memacakkan motor tu. Oh, Azrul ni kira member kau lah. Azrul, yes. Saya kenal lama dengan Azrul. Okay. Oh, ingat member eh? Member imaginasi. Member betul ke apa? Imaginasi. Okay, soalan ni untuk Masya. Kak Macha masuk tim ke? Okay, assalamualaikum. Saya actually saya sebagai guest je. Tapi tak tahu lah nanti masa depan kita macam mana. Kita hanya pemerancang Allah yang menentukan. Apa jua yang kita buat, kita harus tabah. So kalau contoh lah, kalau kita orang invite Masya as a permanent talent, Masya berminat? Kalau nak permanent talent, saya perlukan gaji RM60,000 lah untuk 2 minggu. Sebab saya gurau. Okay, kalau permanent talent yang tu kita kena tengok balik lah. Okay. Itu privacy eh. Okay, so soalan tu tak ada soalan pun. Ini dia tanya lah. Bila Cik Nen kembali? Rindulah. Rindu? Cik dah dia. Bagi lah Amor jawab. Cik Nen tengah busy study sekarang. Kalau kita nak ajak ni pun macam tak nak ganggu. Takut kacau jadual dia. Dia betul. Macam tu lah. Dia cakap kalau free dia boleh datang ya. Kalau dia cuti SEM ke apa. Ikutlah, macam cuti SEM boleh datang. Cuti-cuti minggu boleh datang. Tak nak kata apa, mungkin Cik Nen lebih pentingkan bola daripada kita. Adalah. Okay, ni soalan untuk kita semua eh. Okay. Oh, ni soalan gempak ni bagi aku. Meletup tak? Meletup. Daripada AA Risas. Tak nak collab dengan AI team ke? Kalau bercakap pasal AI team ni, kita sendiri nampak AI team ni dah jauh maju ke depan. Jauh. Memang jauh. Memang it's totally different lah YouTuber dekat Malaysia ni. Bagi saya tak tahu nak cakap macam mana. So kalau andai kata diberi peluang, orang cakap kan, saya tak ada cakap saya kita orang ni setaraf langsung dengan Alifan, tak. Memang jauh. So berbesar hatilah kat situ. Kita ni orang kata on the way nak progress kan. Kita on the way nak progress, dapat
collaboration dengan team yang sudah berjaya. Oh, best. Wow. Best bro. Gentle, memang rezeki. Kita orang tak berharap pun. Tapi andai kata rezeki suatu hari nanti, tak tahu. Ini baru Januari mah. Ada 12 bulan lagi, 11 bulan lagi. Kita tak tahu macam-macam benda boleh jadi. Okey. Soalan untuk Andika. Sia.27 eh. Dia tanya kat Andika, Andika dah ada girlfriend ke? Saya tak ada girlfriend. Tapi saya tak available. Ui. Tak tanya apa nak ni pun kan? Tak ada girlfriend lah tu jawapan tak ada girlfriend. Andika jual mahal lah sekarang ni? Bukan jual mahal. Kita tak mampu jaga anak orang. Faham. Okey, soalan untuk semua kot. Negara mana yang korang rasa nak pergi tapi tak dapat-dapat? Korang pun tahu. Ada terlupa saya dulu kan dekat itu. Rahim kan? Saya dah jawab dah yang tu. Tapi saya jawab yang kedua lah. Saya teringin nak pergi ke Jepun. Sebab suka. Macam ada depo kat sana. Nak? Lepas tu kat situ banyak tempat OTD. Lepas tu barang dia kat situ macam orang kata jalan-jalan Jepun. Tapi saya teringin nak duduk bawa-bawa tu macam. Saya nak cakap, saya tak ada cakap. Tapi saya tu jalan tu je jalan dia kan. Saya nak travel satu dunia. Satu dunia. Eh, tapi dunia mana yang paling suka? Switzerland. Okay, kalau Amar California. Ui, kau-kau dah tu. Nak jumpa Tanner Fox. Nak collab YouTube dengan dia. Dengan siapa? Tanner Fox. Saya teringin nak pergi Nigeria. Sebab apa? Sebab ada Valentino Rossi. Saya minat dia dari kecil. Oh, Valentino Rossi daripada situ ke? Ya. Tak tahu lah flag dia warna hijau apa. Itu flag apa? Tak tahu. Ya kau. Jaku search kau. Jamaica ke lah. Valentino Rossi. Valentino kan daripada Nigeria. Daripada orang putih kot tu. Spanyol. Spanyol? Spanyol. Itali gila. Itali. Saya tukar boleh lah, saya tukar. Nigeria pergi. Saya tukar nak pergi Itali. Ada Valentino Rossi. Minat tapi tak research. Dia Andika minat motor lah. Minat dunia pemotoran. Okay, macam saya sama macam TA. Saya nak pergi Switzerland. Switzerland. Dia macam view dia orang kata susah lah. Oi. Okay, Jim daripada YRWTCH. Hari ni berapa bulan tanya cameraman ni? Dia lupa. 21. Kepala otak kau 20 gila. 20 bulan. 20 bulan 1. Okay, next sekejap. Lagi 2 soalan eh. Okay, dalam Man TV team siapa paling sporting? Bagi Andika. Bagi Andika jawab. Bagi saya yang baru dalam ni semua sporting. Okay, bagi aku. Andika, okay. Yang sporting siapa? Bagi satu je nama. Sporting semua, sporting eh. Yang garang. Bagi saya Masya. Tak ada garang. Dia cakap dah hang menakutkan tau. Punya betul, menjatuh meja. Yang baik. Baik, semua baik. Semua baik. Dia datang itu semua baik. Macam cerita. Yang baik, semua baik. Tak banyak cakap yang tak banyak cakap. Comel. Yang tak banyak cakap. Tengah. Yang pendiam ah. Dia expect comel. Okey, bagi lah. Okey, yang comel lah Andika, yang comel. Yang comel siapa Andika? Tak ah. Okey, last question. Ada pengalaman seram tak? Last. Man, jangan cerita panjang kan. Tak. Kau nak balik. Ada. Ha? Dari short film. Masya Adrian. Ada lah, Amor ada pengalaman seram. Andika. Andika lu. Ni seram tak semestinya hantu kan? Tak semestinya hantu. Semalam saya pergi ni car wash. Lepas tu, kena goda dengan bangla car wash tu. Seram tu, seram gila. Ui, betul lah. Hang handsome sangat. Dia gay rasa. Lepas tu kan, tu belakang kamera saya cerita nanti. Ada benda yang, ui, gila. Kena goda dengan bangla dekat car wash eh? Kau. Dapat cuci free tak? Ya? RM15 mahal tu. Motor je pun. Batuk tak bagi. Kena godok. Dah mahal. Okay, pengalaman saya paling seram baru-baru ni. Masa kita shoot ni. Apa tu? Ramona. Masa shoot. Ramona. Ramona. Nigeria lah. Sebelah Nigeria tu. Aku pun angguk. Momo.
Begai dah begai. Masa tu kita orang tengah shoot filem ni lah, cerita apa tu, shoot filem hantu tu. Masa tu kita orang kena berlakon tidur tu. Tiba-tiba dia macam katil tu gegar sendiri lah. Dia orang suruh kita tidur sebab nak tidur kan. Gegar katil gegar. Oh yang dia. Buka mata tengok atas, wuih bocong duk lompat. Ni Azim lah. Azim. Azim jadi bocong. Geram tu. Masih takut betul. Okey dia. Seram. Oh. Saya tak tahu nak buka aib ke apa, tapi saya seram kalau waktu saya tidur lah. Bila orang sebelah saya bunyi kau. Tapi saya tak. Saya seram tu sikit je, tapi saya nak gelak tu banyak. Tapi nak capai pun jauh sangat pula. Saya tak ada kisah seram. Saya seram dengan bini saya je. Okay, part tu dah habis lah. Settle lah. Okay. So, 22 soalan sudah dijawab. Sebenarnya banyak tapi tu je lah yang kita boleh jawab. Sebab benda ni panjang lah. So, kita jumpa lagi next soalan netizen part 3. So, bye-bye.